Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share berita-berita yang panas hanya di channel. Dasar penswastaan Mahathir punca utama ramai orang Melayu ketika ini berada dalam kelompok miskin. Ahli Parlimen Pasir Gudang Hassan Karim berkata kemunduran orang Melayu dan Bumiputra dalam sektor ekonomi sehingga kini perlu dipikul bekas Perdana Menteri itu. Dasar penswastaan Mahathir yang mengutamakan pembentukan kelas kapitalis kroni di kalangan segelintir orang Melayu adalah punca terbesar jutaan umat Melayu Bumiputra menjadi rakyat miskin di bandar dan desa seluruh negara terutama di negeri majoriti Melayu dan Bumiputra. Beliau merujuk negeri seperti Kelantan, Terengganu, Kedah, Perlis, Sabah dan Sarawak yang mencatatkan jumlah kemiskinan tegar yang tinggi. Hassan berkata perkara 153 Perlembagaan Persekutuan yang mengiktiraf kedudukan istimewa orang Melayu dilaksanakan dengan pendekatan pembangunan ekonomi secara kapitalis bawah pentadbiran Mahathir. Jika dasar ini dilaksanakan secara pendekatan kelas mirip pendekatan sosialis yang mengutamakan kelas orang Melayu bawahan, sudah lama orang Melayu dapat dibebaskan daripada kemiskinan dan kemunduran, katanya. Pentadbiran Mahathir selama 22 tahun mengutamakan dasar penswastaan yang begitu meluas dengan syarikat milik kerajaan seperti Tenaga Nasional Berhad dan Telekom Malaysia Berhad diswastakan. Hassan berkata masalah kemiskinan tegar orang Melayu boleh diubati oleh kerajaan Anwar Ibrahim dengan melihat semula perkara 153 Perlembagaan Persekutuan berkenaan kedudukan hak istimewa orang Melayu. Dasar bersifat kartel dan monopoli seperti keistimewaan AP yang selama ini hanya menguntungkan segelintir elit Melayu perlu dinoktahkan. Keutamaan sekarang perlu berpindah kepada menjaga kepentingan jutaan rakyat Melayu miskin dan mundur. Jika ini kita laksanakan, barulah kita boleh panggil